I got supplies. Enemies ahead! Babi. KD48. Cerita anjing ni. Tengok ni. Oh, KD bo. Kau ni aku dah ingat. Tak bahaya sini. Ni. Aku ni. Kau balik ke aku. Bagaimana aku pergi baca apa ni. Cerita. Babi cerita. Lihat dulu. Babi cerita. KD48. Tahu lah. Gila KD48. Total. Tuk dinding. Tuh. Naik atas stack ni. Demo on dia. Arti dia ada kepukul tu. Kita babi kita. Dia tu balik. Dia relu. Dia di sini. Yang emot babi ni. Cerita anjing. Cerita. Bodoh. Cukup di tepi ni.
Setting set Melayu. Babi ya ni. Tengok. Skup dinding, babi skup dinding. Tahu bodoh ni. Ya cara kan ya tadi ni. Ambu beng-beng-beng. Tak marah lah cepat. Bodoh eka. Oi, cerita tambi bodoh. India. India. Ke India. Eh, lagi. Ketik lagi. Ada cheater guys, ada cheater. Namanya Candy. X Candy gitu guys. Ini bodoh nih. Cheater nih. Coba tonton musuh. Anjing di 48. Cheater. Report, report. Report. Game. Itu pernah tipis. Tak ke mana ibu. Segi kat satu lepas ni. Maki ibu cerita ke I report ke super. Terlalu ni. Ais cerita. Bakal selesai.
Candy cheater ya, Candy cheater. Candy cheater. Candy cheater ya. Yang Candy Candy itu kayak cheater ya. Thanks, but...